Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita semasa 3 edisi Sabtu. Tenaga Nasional Berhad TNB menasihatkan parti politik untuk tidak memasang bahan kempen di mana-mana permis dan aset elektrik miliknya. Larangan meliputi menampal atau menggantung bahan kempen seperti poster, bendera dan sepanduk di menara penghataran, tiang elektrik, peti pembekal, pencong tiang elektrik konkrit dan talian atas. Pengurus Besar TNB Kedah dan Polis Wan Ishak Soed berkata, perbuatan sedemikian mengundang bahaya. Individu terlibat risiko terkena renjatan selain mengundang gangguan bekalan elektrik. Pemasangan bahan kempen juga boleh menghalang petugas TNB melaksanakan kerja selenggara dan pemulihan bekalan. Orang ramai juga diingatkan tidak memegang, membawa atau memasang tiang bendera di bawah talian penghantaran elektrik atas risiko yang sama. Wan Ishak ditemui pada program penerangan pemasangan bahan kempen di pusat daerah mengundi Taman Rancangan Perumahan Awam Kangah. Selain aspek senjata, kebajikan anggota tentera akan turut ditambah baik. Antara bakal dilaksana kajian mengenai keperluan mempertingkat kemudahan seperti perumahan dan kem di Sabah. Menurut Ketua Setiausaha Kementerian Pertahanan, Datuk Seri Muiz Abdul Aziz, antara dalam perancangan ialah pembinaan kem dan perumahan baru untuk tentera darat kem 5 Brigade Kota Belud dan kem 13 Brigade Lahad Dato. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan program hari bersama media di Pulau Padanan sempurna. Saudara, 11 lokasi terpilih di Sarawak menjadi lokasi penganjuran Showkes Kembara 76 RTM, program dianjur dengan kerjasama kerajaan negeri. Ia bertujuan mendekati pendengar dan peminat setia RTM Sarawak. Pelbagai pengisian menarik menanti pengunjung. 6 projek perumahan penjawat awam PPAM dibangunkan di Melaka. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Selamat Mat Ali berkata, 5 daripada 5 projek telah siap sepenuhnya hujung bulan lalu melibatkan 1,077 unit rumah. Antara yang telah siap ialah PPAM Tanjung Minyak, PPAM Taman Angkasa Nuri, PPAM Taman Bertam Impian dan PPAM Jasin Bestari. Satu lagi projek, PPAM Admiral Residence dengan 200 unit rumah sedang dibina. Datuk Seri Sulaiman ditemui selepas menyerahkan kunci kepada pemilik PPAM Taman Mega Jaya di Jasin. Tiga maut dan seorang cedera apabila kenderaan dinaiki terbabas di lebuh raya Pantai Timur LPT Fasa 1 di Maran, Pahang pagi tadi. Setakat ini, identiti mereka belum dikenal pasti. Timbalan Pengarah Bomba Pahang Ismail Abdul Ghani berkata laporan diterimanya pukul 8.10 pagi. Sesuai itu, pegawai dan anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Maran dikejarkan ke lokasi insiden. Dua daripada mangsa didapati tersepit dalam kenderaan. Mayat dan mangsa selamat dibawa ke Hospital Jengka untuk tindakan lanjut. Kempen pengawasan pintu ke pintu dilaksana di Mumbai, India susulan jangkitan 84 kes demam campak dalam tempoh 2 bulan. Kementerian Kesihatan Persekutuan India mengarahkan pasukan 3 anggota untuk mengesan lonjakan kes. Mereka turut diminta membantu pihak berkuasa kesihatan negeri untuk merangka langkah kesihatan awam dan pembendungan. India menetapkan matlamat untuk menghapuskan demam campak menjelang 2023. Pasukan petugas ditubuh di setiap daerah untuk mencapai lebih 95% vaksinasi dalam kalangan kanak-kanak yang layak. Pihak berkuasa kesihatan India menetapkan vaksinasi menerusi program imunisasi pada usia 9 hingga 12 bulan dan dos kedua pada usia 16 hingga 24 bulan. Bulan lepas, 3 kanak-kanak berumur di bawah 5 tahun meninggal dunia dalam tempoh 48 jam. Saudara, lepas itu mengakhiri berita semasa 3 kita berjumpa lagi.